kita nak pergi City Square. Square. Kita ada nenek, ada mak, dan ayah kat depan, Uncle Joyce. Hai, sekarang kita kat chef. Minyak tak ada nanti kat City Square. Nanti kita cakap lagi. Okay, bye. Sekarang kita kat road bumpy ni. Kita on the way ke City Square. So, nanti kita kat depan. Nanti kita meet you then. Bye. Sekarang kita kat sini. Kat situ ada view. Tapi dia blok tau tak? Lain macam-macam kita nak pergi Singapore je tau. So, kita nak pergi Singapore tak? Kita pergi jumpa. Kita pergi Nanti kat sana kita meet again. So why you not sekarang you vlog lagi tau tak? Nanti kat situ kita still record tak nak book tutup. So kenapa ni you vlog tau tak kenapa customer tau tak kenapa? Tahu tak apa ni? Sila? Tahu tak? Okay, sekarang nampak tak view dia dengan ni? Dia buat hospital untuk budak-budak dan orang besar. Sekarang yang ni rumah. Cantik tak? Cantik kan? So, nanti hok ni cantik tak? Oh, tengok grass ni kan? Cantik tak? So, everybody got to know why you are missing me. And the baby road, Uncle driving. Careful. Uncle driving dengan dia duduk sebelah Uncle. Mak duduk middle, nenek duduk sini. So, sekarang kita... Dah boleh masuk Nak... Hari tu tak boleh masuk Nama tak beautiful flower kan? Awak nampak tak? Apa-apa? Ha? Awak ingat lagi tak? Kat sini kat mana? Kita nak pergi pada road ni je white and black. Macam yang favor white black. Kita ingat tak kita nak gana? Ingat tak? So? Kita nak gana. C Square. Okay. So, City Square funny. City Square funny kan? Jadul dengan ship kan? Funny kan? So, tadi kita pergi sini kan? So, yes. So, burger bakar dia kat sini. Burger bakar Abang Ben. Dekat B Point. Okay lah. Ya, okay lah. Tapi sini B Point. B Point. So, sekarang kita dah sampai dah. So, tak boleh tutup. Okay? Okay, sir? Okay, ingat tak nak pergi City Square? Ingat tak? Ha? Ya, orang yang tengok ni kata dah berapa kali dia cakap. Tahulah. So, sekarang apa tak? Kereta tu ada banyak baju kan, sir? Kan? Apa salah? Sekarang kita nak pergi City Square. Dah sampai sengaja lagi kita. Nak masuk parking. Ya. Yeah. Belum sampai lagi. Dah sampai dekat tepi. Ada kat yang green apple. Orang bunuh diri apa? Tak tahulah. Taklah saya. Okey, sekarang jalan tengah jam. Untuk masuk ke dalam parking City Square. Baru kat luar. Yang dalamnya tak tahulah macam mana. Sekarang saya dengan cik bangsa angin. Cedah, kita dah sampai tapi nak cari parking. Awak tu duduk atas kaki mak yang operation. Dengan saya tergolek tahu tak? Hello, ini saya. Jangan rekod saya kalau tergolek. Siapa ada nak rekod awak? Sini tu pun makan donat, okey? Donat je kenal. Yelah. Awak!
Ingat lagi tak City Square? Sikit lupa lah. Tapi sekarang dah ingat dah. Ingat lupa. Tak dulu kita selalu pergi? Ingat tak? You don't want to hold your nenek ah. Nenek, smile. Okay, sekarang kita dah parking. Alhamdulillah kita dapat parking yang dekat situ. Hello, sekarang kita pergi City Square. Aku nak tanya. Kan? Eh, hold nenek, tinggi rendah. Tinggi rendah ni. So, kita nak pergi Basu Kuhul. So, nanti kita see you later. Bye. Nenek. Basu Kuhul. Eskater ni sorang-sorang je boleh naik. Tak boleh naik lambat dua orang. Another one baru boleh ambil. Yang long punya. Yang ni boleh. Ja jalan dengan mak. Hari ni Ja dating dengan mak. Hari ni aku dating seorang-seorang. Tengok belakang. Wait. Kita kena jalan kasi nenek jalan dulu. Angka kuyo. Okay, suka mana? Asu suka yang pink tu. Asu suka yang pink tu. Asu red tu. Asu Republic. Hai. Sekarang kita nak pergi mana? Ikut je lah mana kita nak pergi pun. Kita nak pergi situ. Lupalah nama dia. So, namanya siapa? Nama dia apa? Jorang. Tak. Nama tu apa? Itik House. Kita pergi Itik House. So, bye. Kita dah nak Itik House. Kita tengok lagi. Bye. Okay, sekarang Asu nak cari neneknya barang dulu. Don't touch. Asu nak touch. Sabarlah, Ja. Yo, dia naik depan elephant. Right. Jumping. Aku jumping. Hehehe.
lagi. Empat emas. Eh, lagi satu giling apa benda entah dengan sabun cuci muka. And now kita nak balik. Nak pergi angsana pula. So, follow me. Dah berapa gang adik? Besok. Nak mulut comot. Tengok Malaysia. Kita kat mana? Kita kat Sephora. Ha? Sephora. Apa tu? Ambil gambar ni. Besok.